Okey, cara-cara setting Astro guna remote Samsung. Okey, cara-caranya macam nilah. Sekarang setting tak boleh kan? Nampak. Ha, guna remote ni kena tekan home. Lepas tu pergi ke source. Pergi ke universal remote. Universal remote. Start. Pergi ke cable ataupun satellite box. Ah tu yang atas sekali tu TV. Okay, search. Okay, pergi ke Astro. HDMI 1. Okay. Tekan okay. Pergi ke channel up. Okay, channel up yang bawah ni lah. Okay. Tengok dia. Tengok. Yang penting pergi ke tembak remote tu tembak dekat Astro punya box. Tengok channel boleh alih. Okey. Okey, channel dah boleh alih. Alih atas tengok. Pergi ke up pula. Tekan sampai channel boleh alih. Okey, channel dah boleh alih. Try ke bawah pula down. Okey. Atas pun boleh, bawah pun boleh. Channel up yang macam tekan okey ah. Ah, nak, okay. Kalau nak tekan channel up, lepas tu kena tekan okey tau baru boleh. Okay. Tekan tekan je, tekan banyak kali pun tak apa. Tekan lagi atas okey. Okey. Atas tekan tak okey, bawah tak okey, tekan okey lagi. Atas atas bawah dah okey, tekan okey terus lepas tu down. Okey. Lepas tu kita test lah. Tak ha, tu boleh. Dia lambat sikit. TV 8. TV 9. Tapi yang penting mesti tembak dekat tu Astro punya box. Jangan tembak dekat apa-apa. Okay. Okay. Semua boleh. Dah. Okay. Bye.